Pengembaraan St Clair di Malaysia, sebuah epifani kebersihan. Sekumpulan pelajar dari sekolah St Clair yang terkenal di London baru sahaja dimaklumkan bahawa destinasi untuk program pertukaran antarabangsa kali ini ialah Malaysia. Sebaik sahaja pengumuman itu dibuat, bukannya sorakan kegembiraan yang bergema di dalam kelas, tetapi bantahan yang kuat dan teruk. "Saya dengar Malaysia negara kotor. Kalau pergi, mungkin boleh sakit." Para pelajar berbincang sesama sendiri dengan penuh kebimbangan. Ini adalah kesan langsung daripada pengalaman seorang rakan pelajar yang telah mempengaruhi pandangan mereka semua. Para pelajar perempuan sekolah menengah itu yang enggan menjejakkan kaki ke Malaysia menemui pemandangan yang mengejutkan di sebuah tandas awam di tengah-tengah Bukit Bintang. Apa sebenarnya yang berlaku di sana? Apakah jenis insiden yang terjadi di Bukit Bintang? Mari kita ikuti bersama. Di sekolah Saint Claire yang berprestij di London, para pelajar dalam pakaian seragam tradisional sentiasa tekun dalam pelajaran harian mereka. Kebanyakan pelajar datang dari keluarga yang mempunyai masa depan yang cerah. Pada suatu hari, pihak sekolah mengumumkan bahawa destinasi program pertukaran antarabangsa ialah Malaysia. Dalam sekelip mata, suasana di dalam kelas berubah serta-merta. Bukan ke Malaysia tu negara yang tak berapa bersih, cikgu Kenapa kita kena pergi tempat macam tu? Satu suara lantang kedengaran dari barisan hadapan. Pelajar yang bersuara itu ialah Isabel. Dia seorang pelajar cemerlang, mempunyai harga diri yang tinggi dan menjadi perhatian seluruh sekolah. Selepas itu, beberapa pelajar lain di sekelilingnya mula menyuarakan rasa tidak setuju. Macam mana kalau kita jatuh sakit? Bolehkah kita percaya tahap kebersihan kat sana? Kenapa mesti Asia? Sekurang-kurangnya pilihlah negara Eropah, bantahan bergema tanpa henti. Penentangan hebat daripada pelajar ini ada sebabnya. Ini kerana Emily, rakan sekelas mereka, telah menceritakan pengalaman langsungnya di sebuah negara semasa kecil. Emily pernah tinggal di China selama dua tahun kerana tugas bapanya sebagai diplomat. Kenangan sepanjang tempo itu tidak menyenangkan baginya sama sekali. Kehidupan di China yang diceritakan oleh Emily Penuh dengan kejutan budaya yang berterusan. Pertama, di dalam bas awam yang terpaksa dinaikinya, orang dewasa yang tidak dikenali akan merebut tempat duduk tanpa sedikit pun mengalah kepadanya yang masih kanak-kanak. Walaupun lampu isyarat bertukar hijau, kenderaan tidak pernah berhenti untuknya melintas. Jadi dia rasa seperti mempertaruhkan nyawa setiap kali melintasi jalan. Selain itu, dia turut menceritakan bahawa di jalanan Sering kedengaran bunyi orang meludah dari mana-mana dan permukaan jalan pula penuh dengan kesan kahak. Fikirkan sekarang pun masih meremang, katanya. Lebih mengejutkan lagi ialah tahap kesopanan awam yang sangat rendah. Dia pernah melihat sebuah keluarga yang duduk di restoran membuang sisa makanan terus ke lantai. Anak mereka berdiri di atas meja sambil memakai kasut, tetapi ibu bapa tidak memarahi, malah ketawa dan mengambil gambar. Kisah ini membuatkan seluruh kelas terdiam. Memang tak masuk akal, tapi nampaknya di negara tu ia perkara biasa. Cerita Emily dengan wajah yang diselubungi ketakutan. Pengalaman itu memberi kesan yang tidak ternilai kepada pelajar Sekolah St. Clair. Ramai pelajar membuat kesimpulan bahawa jika China seperti itu, Malaysia pun mungkin tidak jauh berbeza. Budaya Asia memang macam tu, kata mereka. Isabel mengambil inisiatif untuk berjumpa terus dengan guru. Betul ke mesti Malaysia, cikgu. Kami rasa lebih baik tukar ke negara yang lebih bersih dan selamat seperti Itali atau Sepanyol, pintanya. Walau bagaimanapun, pihak sekolah sudah menetapkan semua butiran program dan tidak boleh diubah. Program kerjasama selama tujuh hari dengan sebuah sekolah menengah di Malaysia yang merangkumi aktiviti pembelajaran bersama dan homestay telah diputuskan secara rasmi. Jangan berprasangka buruk dulu. Cuba pergi dan alami sendiri, pujuk guru dengan lembut. Namun, Isabel dan rakan-rakannya menunjukkan wajah tidak puas hati dan berbisik-bisik di belakang, menganggap perjalanan itu hanya membuang masa. Sentimen anti-Malaysia perlahan-lahan merebak ke seluruh kelas. Tak boleh buat apa apa ke? Tak tahulah boleh tahan seminggu ke tak. Pergi tempat kotor macam tu, mesti rosak semua baju yang kita pakai. Di tengah-tengah kritikan, hari keberangkatan semakin hampir. Sehari sebelum berlepas, pihak sekolah mengadakan taklimat. Para guru menggunakan slide untuk menerangkan secara terperinci tentang budaya, keadaan sanitasi Malaysia, sekolah yang akan dilawati, dan keluarga angkat. Mereka memaklumkan kepada pelajar bahawa jurubahasa akan disediakan jika ada masalah bahasa dan sistem perubatan juga lengkap jika berlaku kecemasan. Butiran kecil ini dikongsikan kepada semua pelajar bertentangan dengan usaha para guru, kebimbangan pelajar bukan sahaja tidak berkurangan, malah nampaknya semakin kuat. Malaysia yang dikatakan bersih tu cuma luaran je. Mesti berlakon nak tunjuk bagus untuk sambut pelancong, kata Isabel dengan dingin. Rakan-rakan di sekeliling mengangguk setuju. Akhirnya Asia tetap Asia. Kita tak boleh guna standard Eropah atau Amerika. Terutamanya apabila Emily menambah, saya pernah tengok di China kain buruk yang digunakan untuk lap meja makan, dia lap lantai, lepas tu guna balik untuk lap meja. Sangat menjijikkan. Seketika kemudian, seluruh bilik bergema dengan bunyi bisikan. Dalam sekelip mata, prasangka terhadap Malaysia nampaknya semakin berakar umbi. Semua yakin bahawa saya tak nak pergi negara Asia macam tu. Selepas tamat waktu sekolah, sehari sebelum berlepas, Isabel dan rakan-rakannya berkumpul di bangku taman sekolah untuk mengadakan mesyuarat meluahkan perasaan kali terakhir. Kalau tahu macam ni, lebih baik pergi kem musim panas. Melawat muzium seni di Perancis berbanding pergi Malaysia, macam syurga dengan neraka, kata Elena. Ahli-ahli lain mengangguk setuju. Tak boleh bayangkan pakai uniform dalam cuaca panas lembap macam tu. Mesti banyak serangga. Oh, teruknya. Di tengah-tengah situasi ini, hanya Emily seorang yang tidak bersuara. Dia tidak pernah ke Malaysia, tetapi hanya kerana ia berdekatan dengan China, dia fikir ia mungkin serupa. Wajahnya kosong tanpa sebarang emosi. Mungkin kerana pengalaman langsungnya, dia tidak mahu berkata banyak dan hari keberangkatan pun tiba. Di pintu berlepas, jelas kelihatan pelajar-pelajar mengeluh. Namun, setibanya mereka di sana, mereka merasakan perbezaannya dengan serta-merta. Sebaik sahaja melangkah keluar di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, pemandangan di hadapan mereka sama sekali berbeza daripada apa yang mereka bayangkan. Lantai berkilat seperti marmar yang baru digilap. Udara di dalam lapangan terbang terasa segar, tanpa bau yang tidak menyenangkan. Papan tanda arah dan pengumuman disusun dengan teratur. Semua kaki tangan sopan santun. Setiap kali berselisih, mereka tunduk sedikit sebagai tanda hormat. Di kawasan pengambilan bagasi, tiada siapa yang memotong barisan, semua berdiri menunggu dengan tenang. Isabel berasa keliru. Tak sangka betul teratur macam ni. Tetapi dia segera menggelengkan kepala. Lapangan terbang cuma wajah negara. Mesti mereka bersihkan elok-elok untuk sambut pelancong. Bila dah masuk bandar, barulah nampak wajah sebenar. Apabila dia berkata begitu, rakan-rakannya di sekeliling mengangguk risau dan bersetuju. Betul tu. Jangan mudah percaya, keesokan harinya, Isabel dan rakan-rakannya diberi masa untuk meneroka Bukit Bintang secara bebas sebagai sebahagian daripada program pertukaran antarabangsa. Pagi hari kedua penginapan, para pelajar dari Sekolah Saint. Claire berada di tengah-tengah Bukit Bintang. Hari ini, Sekolah Pertukaran telah menyediakan aktiviti bebas selama setengah hari, jadi para pelajar berpecah kepada kumpulan lima hingga enam orang untuk meneroka kawasan tersebut. Selepas mengambil gambar berkumpulan di Skywalk yang menghadap ke seluruh persimpangan, kumpulan Isabel menuju untuk membeli belah dan bersiar-siar. Walaupun terkejut dengan kerumunan orang yang ramai, semua berjalan dengan tenang. Apabila hampir berlanggar, mereka tunduk sedikit kepada satu sama lain dan berlalu. Pemandangan seperti ini sangat mengejutkan Isabel dan rakan-rakannya. Ramai betul orang, tapi kenapa tak bising? bisik Elena kepada dirinya sendiri. Dia biasa dengan hiruk pikuk dan gelak ketawa yang kuat ketika membeli-belah di tengah London, jadi dia berasa agak janggal dengan ketenangan di sini. Selain itu, perkara yang membuatkan pelajar terpegun adalah kebersihan dan ketertiban jalan raya. Di laluan pejalan kaki, tiada sehelai sampah pun. Di dalam pasu bunga, tidak kelihatan tin kosong atau puntung rokok. Isabel berjalan sambil memiringkan kepala, berasa hairan. "Eh, kenapa bersih sangat ni? Takkan ada pekerja pembersihan yang sentiasa mengutip." Tiba-tiba, Emily menunjukkan ke satu arah. "Tengok tu, tong sampah pun tak banyak, tapi kenapa jalan tak kotor?" "Memang benar." Mereka perhatikan bahawa berbanding dengan pemandangan jalan di England, bilangan tong sampah di sini jelas jauh lebih sedikit. Walaupun begitu, Jalan tetap bersih dan mereka tidak nampak sesiapa pun membuang sampah merata-rata. Sejak saat itu, perasaan bercanggah mula timbul di hati Isabel dan rakan-rakannya. Gambaran Asia kotor yang mereka pegang selama ini sangat berbeza dengan apa yang mereka lihat. Apabila menjelang petang, keletihan mula terasa dan rumutan ingin ke tandas mula kedengaran. "Ada tandas kat mana-mana tak?" Isabel yang mula bertanya. Selepas berjalan tidak jauh, mereka menemui sebuah tandas awam di taman di hadapan. Namun, semua terhenti di hadapan bangunan itu. Kata-kata Emily terngiang-ngiang di kepala mereka. Mereka teringat cerita Emily bahawa semasa di China, perkara yang paling ditakutinya ialah tandas awam. Tandas di China tu memang menakutkan, tak boleh dibayangkan, mula Emily bercerita. "Ada sekali tu saya pergi tandas di luar bandar. Tandas tak ada pintu." dan dinding penghalang antara bilik pun cuma setinggi pinggang. Setiap kali orang masuk, kita akan bertentang mata. Lepas tu, tak ada kertas tandas. Di atas mangkuk tandas pun ada kesan najis yang kering. Isabel dan rakan-rakannya yang mendengar mengernyitkan dahi dan tidak terkata. Itu bukan tandas namanya, bisik Elena kepada dirinya sendiri. Wajah pelajar lain pucat, Emily menyambung. Bau pun sangat kuat, baru masuk jedah rasa nak muntah. Lepas tu, ada serangga berterbangan, macam neraka betul. Kerana kata-kata itu begitu terkesan, tiada siapa yang berani masuk ke tandas awam di Malaysia. Janganlah, dalam tu mungkin macam neraka. Bau tandas membuatkan wajah pelajar lain semakin teruk. Gambaran lantai yang kotor, mangkuk tandas tanpa kertas dan bau busuk yang melampau membesar menjadi ketakutan dalam hati setiap orang. Namun, Isabel sudah tidak tahan lagi. Kalau macam ni, saya terkencing kat sini nanti," katanya sambil mengumpulkan keberanian menghulurkan tangan ke pintu tandas awam itu. Orang di sekeliling menahan nafas, menunggu saat pintu dibuka. Isabel terhenti dan pada saat berikutnya, "Wow," kata yang keluar dari mulut Isabel bukanlah rasa jijik atau kekeliruan, tetapi kejutan yang sebenar. Pemandangan di hadapannya sangat berbeza daripada apa yang dibayangkan. Kerana ia adalah tandas awam di Malaysia, dia sudah bersedia untuk menghadapi mangkuk tandas yang penuh kesan kotoran, kertas tandas terpakai yang bersepah di lantai, dan lantai yang basah berbau busuk. Dia bersedia untuk membuka pintu neraka itu. Namun, di sana adalah ruang yang bersih dan tenang. Lantai berkilat seperti baru divarnis. Tiada sampah kelihatan. Peralatan sanitari putih bersih, cermin jernih tanpa kesan, dinding dan lantai berseri-seri memberikan rasa seperti tandas mewah di hotel. Lebih mengejutkan, kertas tandas disediakan dua gulung dengan teratur dan ada bau harum penyegar udara yang lembut mewujudkan suasana santai. Isabel melangkah masuk dengan ragu-ragu dan menutup pintu. Tak percaya, saya bermimpi ke? Dia berbisik kepada dirinya sendiri tanpa henti. Apabila dia duduk di atas penutup tempat duduk, selain merasakan kesejukan, dia mendapati penutup tempat duduk itu juga hangat dan selesa. Panasnya, dia terkejut tanpa sedar. Dia tidak pernah terfikir tandas awam akan mempunyai penutup tempat duduk boleh laras suhu, satu perkara yang mustahil dalam fikirannya. Selepas selesai urusan, dia meninjau setiap sudut tandas sekali lagi. Terdapat pengering tangan, tisu pengelap tangan, dan jadual pemeriksaan pembersihan yang merekodkan tarikh pemeriksaan terkini dan nama pekerja pembersihan dengan terperinci. "Ada orang jaga setiap hari ke kat sini?" Isabel berbisik kepada dirinya sendiri. Di dalam tandas, ke mana sahaja dia memandang, ia teratur dan bersih. Dia tidak dapat menahan diri daripada mendongak ke siling dan mengeluh perlahan. Ia adalah kejutan yang melebihi jangkaan, bukannya ketakutan tetapi perasaan aneh yang bercampur antara kekaguman dan kekeliruan. Apabila dia keluar dari tandas, rakan-rakan yang menunggu di luar segera berlari ke arah Isabel. Macam mana? Dalam okey ke? Teruk sangat, kan? Pau dan lantai? Namun, Isabel berhenti dengan riak wajah yang agak bingung, lalu menggeleng. Tak, sebaliknya. Bersih sampai terkejut. Mungkin lebih bersih daripada tandas kat rumah saya. Kata-kata itu membuatkan gadis-gadis di sekeliling terdiam seketika. "Betul ke, Isabel?" tanya Elena kembali dengan terkejut. Isabel mengangguk dengan serius. "Ada bau penyegar udara, tempat duduk pun hangat, lantai berkilat, kertas tandas pun lengkap, tempat basuh tangan pun sempurna. Saya dah cuak gila sebelum masuk, rupanya risau tak bertempat." Laporan yang mengejutkan ini membuatkan Emily pun mengernyitkan dahi tidak percaya. Di China tak ada pun penutup tempat duduk malah ada tempat tak ada dinding penghalang kenapa orang di sini jaga tandas dengan baik macam ni isabel berfikir sejenak lalu berbisik menjawab mungkin sebab mereka fikirkan orang yang akan menggunakannya selepas ini saya rasa mereka bersihkan untuk orang seterusnya kata-kata itu bukan sekadar perasaan kagum biasa tetapi sesuatu dalam hatinya mula berubah dia rasa seolah-olah dia telah menyentuh kesedaran dan budaya mendalam masyarakat dari sebuah tandas awam sahaja. Kata-kata Isabel yang mengejutkan itu membuatkan suasana di sekeliling senyap serta-merta. Tandas awam sangat bersih, pendapat ini yang datang dari mulutnya yang selama ini menganggap Malaysia kotor adalah sesuatu yang sangat sukar dipercayai. Isabel ni yang cakap macam ni? bisik Elena kepada dirinya sendiri. Kemudian, pelajar perempuan lain terbeliak mata tidak percaya. Itu tandas di taman awam, bukan hotel, kata seseorang. Isabel tersenyum lebar dan menjawab. Saya pun fikir macam tu sebelum masuk, tapi yang sebenarnya macam bilik lain. Lantai pun berkilat, kertas tandas lengkap. Malah penutup tempat duduk pun hangat. Tak percaya kan? Lepas tu ada bau penyegar udara lagi. Mendengar itu, Emily menyampuk tandas di China tu memang jauh beza. Mangkuk tandas dah bertukar warna coklat. Ada tempat tak ada pintu pun. Hampir mustahil ada kertas tandas. Saya kena bawa sendiri sentiasa. Sejujurnya, pergi tandas tu satu tekanan. Mendengar ayat itu, pelajar lain mengernitkan dahi dan memandang Emily dengan simpati. Dia boleh tahan duduk dua tahun ke? Semakin mereka mendengar perbualan itu, semakin jelas bahawa perasaan Isabel bukan sekadar kagum tetapi soal budaya. Mungkin Malaysia dan China adalah dua negara yang sangat berbeza. Basically dia, yang biasanya tidak banyak bercakap. Mendengar ayat itu, Isabel mengangguk perlahan. Saya pun rasa macam tu sejak kat lapangan terbang, tapi masa tu saya fikir ia cuma lakonan. Tapi kalau tandas pun dijaga sampai macam ni, saya rasa ia mungkin perkara sebenar. Semua senyap seketika. Di tengah-tengah hiruk-pikuk Bukit Bintang, keheningan yang luar biasa menyelubungi mereka. Semua sedang memikirkan sesuatu. Pemikiran yang tegar, prasangka, dan label Asia. Tidak bersih yang mereka letakkan tanpa sedar, perlahan-lahan mula terhakis. Kalau macam tu, saya nak pergi tengok juga lah. Orang pertama yang bersuara ialah Elena. Memandangkan Isabel cakap bersih sangat. Saya nak tengok dengan mata sendiri, dia berdiri. Pelajar lain pun ikut serta tak rugi pun kalau tengok. Beberapa minit kemudian, apabila semua keluar dari tandas, wajah setiap orang adalah sama, terkejut, bingung, tetapi terselit sedikit kekaguman dan wajah yang menerima hakikat untuk membetulkan salah faham mereka sendiri. Memang bersih betul. Walaupun tak nak percaya, tapi ini realiti, kan? Suara-suara seperti ini kedengaran tanpa henti. Emily tersenyum sedih dan berkata, kalau saya tak ada pengalaman macam tu kat China, mungkin saya takkan fikir Malaysia pun akan sama. Mendengar ayat itu, Isabel menjawab, nak buat macam mana? Sebab tak ada siapa pun yang fikir Malaysia akan jadi negara macam ni. Namun dalam nada suaranya terselit kelembutan, seolah-olah rasa bersalah. Prasangka yang dia ada terhadap Malaysia mula berubah dengan jelas. Apabila mereka mula berjalan semula, mereka tanpa sedar mula melihat ke setiap sudut jalan. Orang yang duduk di bangku hadapan stesen LRT MRT menyimpan tin kosong mereka sendiri. Pekerja di kedai kopi mengelap meja kosong dengan teliti. Pemandangan ini sangat mengagumkan semua orang. Tiba-tiba, Isabel berhenti berjalan dan merenung bayangnya sendiri yang terpantul pada bangunan kaca. Dia, dalam pakaian seragam sekolah Saint Claire, berdiri di atas jalan yang bersih di Malaysia. Ia sangat berbeza daripada gambaran yang dia ada beberapa hari lalu. Ini memang realiti yang sangat berbeza, kan? Mungkin Malaysia bukan negara kotor pun. Kata-kata itu bukan sahaja bergema di dalam hatinya, malah telah mengukir sesuatu di hati rakan-rakannya juga. Penemuan kecil di jalanan Bukit Bintang kali ini akan mengubah makna perjalanan mereka selamanya. Selepas insiden di tandas awam Bukit Bintang, pandangan Isabel dan rakan-rakannya mula melihat perkara yang selama ini terlepas pandang. Hanya dengan berjalan di sepanjang jalan, kebersihan dan ketertiban jelas kelihatan. Sama ada luaran bangunan, pokok-pokok di tepi jalan yang dipangkas rapi, atau papan tanda amaran yang diletakkan dengan halus di pintu masuk kedai serbaneka, semuanya menunjukkan perhatian terhadap perincian. Petang itu, para pelajar memutuskan untuk keluar dari laluan yang ditetapkan dan cuba masuk ke lorong kecil dan kawasan perumahan di Bukit Bintang. Tempat yang bukan kawasan pelancongan mungkin akan menunjukkan wajah sebenar Malaysia, kata Emily. Dia sendiri mungkin ingin menghapuskan keraguan terakhirnya juga. Namun, apabila melangkah masuk ke kawasan perumahan, sangkaan mereka tidak terbukti. Sebaliknya, mereka lebih terkejut. Di tepi jalan hampir tiada sampah di hadapan setiap rumah, terdapat pasu bunga atau tanaman hiasan kecil yang diletakkan dengan teratur. Pintu masuk setiap rumah disapu bersih. Warga emas yang sedang membawa anjing berjalan akan mengangguk perlahan apabila berselisih. Kanak-kanak sekolah rendah menyapa dengan ceria, selamat sejahtera. Pemandangan ini membuatkan pelajar tidak dapat menahan diri daripada berhenti berjalan. Semua benda di negara ini nampak teratur, bisik Luisa yang biasanya tenang dan tidak begitu peduli dengan kekecohan orang ramai atau bandar. Namun, dia pun kagum dengan pemandangan Malaysia. Kafe yang mereka singgah di tengah jalan semakin mengukuhkan tanggapan ini. Walaupun kedai itu tidak besar, semua meja dilap bersih. Pinggan mangkuk yang telah digunakan segera dikutip. Pekerja melayan mereka dengan mesra, malah ada papan menu dalam bahasa Inggeris. Isabel mengambil cawan kopi sejuk yang dipesannya dan mendapati bahawa bahagian bawah cawan pun dilap kering sepenuhnya. Sampai ke butiran kecil macam ni sekali ke? Dia berbisik kepada dirinya sendiri. Selepas itu, para pelajar kembali ke kawasan stesen LRT MRT Bukit Bintang untuk membeli tiket dan menaiki kereta api. Apabila melangkah ke platform, mereka terkejut lagi. Tiada sehelai sampah pun di atas lantai. Orang ramai beratur menunggu kereta api dengan teratur. Walaupun masing-masing menunduk bermain telefon bimbit, tiada siapa yang memotong barisan. Ia sangat berbeza daripada kereta api bawah tanah di London. Hebat betul. Ketenangan macam ni memang tak boleh dipercayai. Apabila Emily bersuara, Isabel mengangguk setuju. Kalau kat England, mesti ada orang potong barisan, lepas tu mengeluh. Lepas tu mesti ada makian. Tapi kat sini tak ada sesiapa pun yang marah. Semua ikut peraturan secara semula jadi. Seseorang mencadangkan untuk melihat tandas di stesen, jadi semua masuk lagi. Hasilnya, terkejut lagi. Lantai berkilat, singki basuh tangan tiada setitik air pun. Cermin jernih seolah-olah ada orang membersihkan setiap jam. Ini bukan kebetulan lagi. Kemana sahaja pergi, semua bersih. Mengekalkan kebersihan awam sampai tahap ni memang hebat kata Isabel dengan nada yang tegas. Mendengar ayat itu, Elena ketawa perlahan dan menjawab, rasa malu pula sebab pernah kata Malaysia tak bersih. Semua di sekeliling mengangguk setuju dan ketawa secara semula jadi. Kini, para pelajar telah merasai sendiri bahawa kebersihan di jalanan Malaysia adalah sebahagian daripada budaya. Petang itu, apabila pulang ke tempat penginapan, Isabel dan rakan-rakannya mencatat pengalaman di Bukit Bintang dalam buku catatan masing-masing. Emily menulis satu ayat sahaja dalam buku catatannya. China dan Malaysia adalah dua negara yang sangat berbeza. Penginapan di Malaysia telah mencapai separuh jalan. Pada hari ketiga, aktiviti pagi diperuntukkan untuk bersama keluarga angkat. Pelajar meluangkan masa bersama keluarga mereka berjalan-jalan di kawasan berdekatan.